Sementara itu, mengenai kluster tawar dan Siva Gangga, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menjelaskan ia masih belum dikenal pasti meski mempunyai mutasi sama. Jadi kalau kita lihat sekarang ini dalam tempoh yang singkat, kita telah kes tawar telah menjangkiti lebih daripada 75 kes. Dan ada kaitan, jadi kita lihat profil filogenetik dengan Siva Gangga, profil dia sama, iaitu kes mutasi ini dan mutasi Siva Gangga sama. Tetapi kita tak dapat melihat perhubungan kesihatan awam. Epidemiologi link tu kita tak dapat kenal pasti. Tetapi dalam di makmal kita kenal pasti virus tu adalah virus yang sama.